Like so on time. Okay. Good morning, class. Morning, media. Good morning, Miss. Lain kali kalau tak ada kelas masuk seminit awal boleh tak? Tak payahlah pukul 9 tu baru nak masuk. Aina tak ada lagi. Okay. Alright, so we are going to go through your topic 1.1. Pretty long topic. Topik 1 adalah topik yang saya akan spend masa sikit lah. Kalau ikut kalender hari tu dia kata 2 minggu. Saya rasa kita akan habis dalam 3 minggu kot. Okay. So your topic 1.1, I will start with your definition of atoms and molecule. Okay. Very simple thing but very important. Benda yang basic yang kamu biasa jumpa. Kat sini, saya nak classifykan term-term tu di bawah tajuk besar. Alright? If you look at the term that I have over here is your atoms and molecule. And atom, molecule and ion is actually under the type of particles. Okay? They are actually under the type of particles. Atom adalah sejenis particle, molecule adalah sejenis particle, ion adalah sejenis particle. Okay, 3 jenis. Atom. Apa contoh atom? Huzaini? Wilma, webcam? Yeah. What is that? An example of atom? Mg. Another example? Zinc. Another example? Copper. Okay. Atom. Contoh yang paling senang ataupun benda yang paling senang nak explain adalah atom is when dia adalah sebiji. Satu benda je. Okay, dia tak boleh lebih daripada satu tu. So, selain daripada apa yang Huzaini kata, semua all type of matter, kita boleh ada yang paling simple, your hydrogen, your oxygen, your chlorine, or your non-metal. Sama juga. Okay. Definition dia, saya rasa keyword definition dia adalah the simplest unit. Ataupun the smallest unit. Jumpa perkataan tu? Okay. The simplest unit ataupun the smallest unit yang ada kat nota kamu. So, dia adalah benda yang paling asas dalam kimia. Benda yang paling kecil. Okay. Molecule. Wima, example of molecule? Carbon dioxide. Carbon dioxide. More? H2O. H2O. Lagi? Methane. Methane. Lagi? Ethanol. Lagi? Lagi? Monoxide. Carbon monoxide lagi? Alright, semua contoh yang Wimal bagi, all the example that Wimal is trying to give to us is actually under compound. Diorang melibatkan 2 jenis elemen. If you look at it, your carbon dioxide over here having 2 elements, your C and your O2. Water, H2O, you have your hydrogen and oxygen. I want a molecule that under the category of element. Wima? I want molecule that under the category of element. Anybody, class? Just one example. H2. H2, hydrogen gas. Oxygen gas. Chlorine gas. Alright? To be honest, semua benda gas kamu, kalau kamu perasan, semua yang saya bagi kat sini adalah a type of gas. The moment soalan kata dia adalah gas, hydrogen gas, you know that is a H2. Alright, when the question say it's an oxygen gas, then it's a O2. Then they are straight away under the category of molecule. Okay, and the group that Vimal gave, this group, and also this group, they are different things. We can categorize them differently later on in a type of substance. Okay, next, Aina, kenapa lambat? Yes, madam. Sorry, because I got some problems to access it.
So I want type of ion. We have two type of ion, and they are senang je weh yang ni. Belajar sains dah pernah belajar dah. We only have two type of ion. Waiting. The general type of ion, not example. I have two type of ion, and what they are. Anion and cation. Next question untuk Aina juga. Anion means what charge? Anion is negative charge and cation is positive charge. Negative charge, positive charge. Aina juga. How can I form a negative charge? How can an ion being formed? How do you form an ion? Tak dengar. Sorry? Tak dengar. Isotope notation. No. Elektron lebih banyak daripada proton. Isotope notation is a way of writing. Elektron Yes, Huzaini? lebih banyak daripada proton. In what condition will electron be more than proton? Aina, mute your mic. In what condition? Huzaini say that an ion is a negative charge because electron is more than proton. Good. But in what condition or how can electron be more than proton? Sarah? The charge is negative. It's already charged negative, we know that. And Huzaini right now saying that the electron is more than proton. My question is, in what condition, dalam keadaan apa ataupun macam mana elektron boleh lebih daripada proton? Gain electron. Because you gain electron. When you gain electron, the number of electron will then be more than your proton number. That's why you have your negative charge. And the cation over here, Isma? When we donate electron. When you donate electron, when you loses electron, when your electron has been given out. Bear that in mind, the only changes that we are talking about is electron. Whether electron is gained or electron is donated. So, satu-satunya benda yang boleh berubah dalam particles kita adalah elektron. Hanya elektron yang boleh keluar, hanya elektron yang boleh masuk. Ingat yang tu. Okay? And the positive and negative charge were all because of the electron changes. Question? Dan saya rasa yang paling penting kat sini, before we move on, is the keyword of particles. Okay? The keyword of particles. Bila soalan kata name the particles. The name the particles bermakna atom, molecule, ion. Dia nak kamu classify sama ada diorang atom, molecule atau ion. Alright, berhati-hati. Kadang-kadang kamu tahu jawapan tu. Alright, tapi bila baca soalan kamu tak tahu apa dia tanya classified particles apa benda tu. Yang tu kamu tak tahu. Padahal kamu tahu je atom, molecule, ion. Okay, next adalah type of substance. Type of substance ada dua jenis. Sama? Alright, saya highlight kat sini sebab saya tak nak kamu tak boleh jawab soalan tu sebab kamu tak faham. When the question say type of substance, what are we actually looking at is element and compound.
Alright, jawapan yang dia nak adalah element or compound sahaja. Alright, so element over here, if you look at the table that you have in your notes, your element over here can be classified into atom and molecule. See that? So, the question over here before we go into atom and molecule, again, what is actually element? Macam mana paling senang nak identify element? Nurin? Sorry, Sabrina? One kind of atom. Just one kind of atom. Perkataan yang saya nak, one. One kind of atom only. Ataupun bahasa dia tak suka perkataan one kind, fine. One type of atom only. Dia tak semestinya satu biji, tapi dia hanya satu jenis. Okay, therefore saya boleh guna perkataan two or more atom of one type. Dia boleh lebih daripada satu biji, dia boleh lebih daripada dua biji, dia boleh tiga biji, dia boleh empat biji, tapi syarat dia satu. Dia mesti adalah sejenis atom sahaja. Contoh kat sini, dia boleh pegang, alright, O2, dia boleh pegang Cl2, dia boleh jadi hanya hidrogen, dia boleh hanya magnesium. Okay? Semua ni masih adalah di bawah elemen. Dan cara yang paling senang nak detect elemen, alright, adalah remember periodic table? Okay? Cara yang paling senang saya ajar student saya nak detect elemen adalah looking at your periodic table, setiap kotak tu, every single boxes, alright, every single boxes, all the element that in that one boxes, that is one element. Cuma sekarang elemen tu wujud dalam keadaan molekul ataupun atom. Dia duduk seorang-seorang dia ke dia duduk dengan kawan. Tapi kawan dia mesti kawan yang gang sama, group sama, jenis yang sama. So the keyword over here is one type of atom, sejenis atom sahaja. Okay? Alright? You know the best thing when you teach online is you can change your pen color. Tapi bila kamu mengajar kat whiteboard, you only have the same color. I mean, that is real the best thing, you know. Any color you want. And yeah, that is your element. So the easiest thing adalah kalau dalam tu lebih daripada satu kotak, kita akan terus bergerak kepada compound. Compound pun sama, masih adalah two or more atom. Dia boleh lebih daripada satu biji. Alright, but of different kind of atom ataupun different type of atom. Dia kena ada at least dua jenis. Contoh yang kawan kamu bagi tadi adalah your CO2. Because in your CO2, I have one carbon, I have two oxygen. Betul? Saya ada dua jenis. Saya ada carbon, saya ada oxygen. So, saya akan ambil dua kotak dalam ni. Bila kamu ambil lebih daripada satu kotak tu, terus compound. Okay? Boleh ada banyak lagi selain daripada yang pegang macam H2O. Boring lah. Apa asyik tu H2O je bila nak pandai. Dia boleh jadi yang macam ethanol. Like we mau say, you can have your C, ethanol C2H5OH. Alright. So kat sini kita boleh ada tiga jenis elemen. Carbon, hydrogen, oxygen. And they are still compound. Make sense? Alright. Simple. Very simple. And if you look at compound over here. Alright. If you look at compound over here, ion is definitely under compound. Ion is definitely under compound. Molecule can be in the compound, can be in the element. See that? It can be both. Alright? Kenapa it can be both? Because molecule boleh duduk dalam keadaan sejenis, boleh duduk dalam keadaan dua jenis. Your molecule can be in the form of hydrogen gas. Your molecule can be in the form of H2O. Masih molecule. Betul? But another thing that I want you to pay attention as is atom. Perasan tak? Atom hanya duduk bawah elemen. Boleh tak atom duduk bawah compound? Logik tak? Tak logik. Tak logik. Because we agree on atom adalah sejenis je. Sebiji dan sejenis. Carbon duduk seorang-seorang. Cl duduk seorang-seorang. Hydrogen duduk seorang-seorang. Magnesium duduk seorang-seorang. Dia duduk seorang-seorang weh. Mana nak duduk dalam compound? Compound minimum 2 biji.
Betul? Alright. Same thing goes to ion. Ion hanya duduk bawah compound. Tak kisah cation atau anion. The moment kamu jumpa ion, positive charge, negative charge, dia mesti duduk bawah compound. Why? Kenapa benda tu boleh jadi positive charge? Kenapa benda tu boleh jadi negative charge? Ataupun benda yang kamu paling biasa jumpa, NaCl. Kenapa dia jadi Na+, kenapa dia jadi Cl-? Sebab dia ada kawan. Dia ada kawan yang tak sama jenis, mesti tak sama jenis sebab satu logam, satu bukan logam. So the moment dia jadi positive charge dengan negative charge, dia mesti duduk bawah compound. Make sense? Okay, simple. Question so far? No Nope. question. No question, then I have question. Exercise. Okay. The keyword, same thing. Over here, I give you the species. And soalan macam yang saya katalah dalam exam, soalan sekarang minta type of particle. And you need to also identify the type of substance. And before I go through this example, if you look at my technique, I would prefer you actually identify them from the bottom first. Kalau kamu perasan, teacher bermula dengan sama ada dia ion, molekul atau atom. Kita mula dengan yang tu dulu. Dalam exam pun sama. Cara dia lagi senang. Baru kamu bergerak naik ke atas, kamu tentukan sama ada dia elemen atau compound. Cara tu lagi senang. Okay? Kalau kamu bergerak daripada bawah, kamu tak nampak. Susah. So, bergerak daripada bawah. Okay? Senang. So, kita bermula dengan type of element over here. Harisha? Potassium? Type of particle? Atom. Atom. Type of substance? Elements. Element. Benda ni senang. Alright? Dalam exam jangan buat salah. Farah? KCl. Molecule. Molecule. Substance? Substance compound. Compound. Perfect. Okay? K plus. Ion. Ion. What type of ion? Compound. Positive. Nama dia? Cation. Cation. Alright. Next. Type of substance? Compound. Compound. Walaupun dia duduk seorang-seorang, the trick over there adalah seperti yang saya cakap. The trick over here is your K sitting alone. Nampak macam elemen. Dia hanya akan jadi elemen kalau dia adalah K. Nampak? Sebab tu saya bagi semua yang sama. Tapi the moment dia jadi K positive, sebab dia ada duduk dengan somebody else. Sebab tu dia mesti compound. Nampak beza? I want you to differentiate this. Cl minus over here. Anis? Ion. Ion type. Anion. And ion. Type of substance? Compound. Compound. Soalan saya. Mungkin saya rasa tak ada masalah. Sepatutnya tak patut ada masalah. Tapi saya pernah jumpa juga yang salah. Ada masalah nak beza cation dengan anion? Ada keadaan yang di mana kamu akan terbalik? Tak tahu negatif charge siapa? Saya tak nak jumpa salah tu daripada budak saya. Sebab saya pernah jumpa salah ni kat final. Dan saya tak nak. Okay, tak patut. Okay. H2, Danish? H2 molecule. Molecule. Type of substance? Then element. Element, because they are only the same type, H2. Alright? Yes. Hydrogen. Vimal? Molecule. Molecule. Type of substance? Compound. Compound. Alright. How many atoms you have? 3 atom. Then How many atoms you have? the type size. Total number of atoms. Total number. 3. Sorry? 3. Okay. Sebab yang ni akan jadi sangat penting nanti dalam hopefully hari Jumaat ni ataupun minggu depan kita akan belajar kira number of mole. So kat sini siapa yang dah tengok video dia tahulah. Number of atom, number of ion, number of cation, number of anion, benda ni akan jadi sangat penting.
Benda ni bukan hanya penting kat semester 1 sayang. Benda ni akan penting selagi kamu belajar kimia. Jangan salah tulis. Ada masalah setakat ni? Alright. Akhirnya faham. Akhirnya boleh beza apa tu atom dengan molekul. Selepas 18 tahun. Tiap-tiap tahun tu masalah budak. Aish. Okay. Next. Another keyword. Favorite keyword sebelum kita masuk kepada isotope. Dalam isotope kamu akan banyak jumpa benda ni. Okay. Tapi selalu budak tak perasan nama yang sebenarnya adalah apa. Proton, neutron and electron is what we call subatomic particles. Kenapa subatomic? Ingat tak, atom tadi adalah the simplest unit, right? Bila atom adalah simplest unit, atom is made up from the subatomic particle. Dalam atom ada apa? Dalam benda yang paling simple tu, dia sebenarnya terdiri daripada 3 orang ini sahaja. Dan di mana? Nukleus. Dalam nukleus ada siapa? Dalam nukleus. Neutron, proton. Alright. Dalam nukleus, kamu ada 2 orang pakcik ni yang akan duduk dalam nukleus. So, ni nukleus teacher. That is my proton. That is my neutron. Dan lepas nukleus, kita ada petala. Bahasa Melayu, saya Google tadi. So, kamu ada your energy level. Betul? And in this energy level, we have electron. Soalan yang saya dah dapat daripada student teacher. Kena bulat ke? Cross boleh tak? Sebab sekolah guna cross. Betul? Kadang-kadang kamu akan jumpa Miss Wong tulis E. Gunalah apa pun sayang. Cross pun boleh, titik pun boleh, E minus pun boleh. Ya. Apa tu petala tadi dalam English? Energy level. Ada banyak Okay. nama, we will come across this. Energy level. Okay? Ataupun bahasa senang sikit, kita boleh panggil shell. Okay? We will have chapter 2 learning entire about this. Don't worry. Alright? So, that is your energy level or shell. Titik ke, cross ke, E minus, saya tak kisah. Dan kita pernah cerita, that is your atom. Ni lah benda yang paling basic dalam kimia that we call atom. And this atom is made up by 3 things, which is your subatomic particles. Proton, neutron, electron. Dan semua orang patut tahu, proton bawa charge positif, electron bawa charge negatif. Neutron bawa charge tak? Oh. Neutral. Alright? So proton bawa charge negatif, electron bawa charge, proton bawa charge positif, electron bawa charge negatif, neutron adalah neutral. Okay, tapi dia akan memainkan peranan yang sangat penting dalam isotop nanti. And this also explain one thing sayang. This also explain one thing. Kenapa hanya elektron yang boleh keluar masuk? Sebab elektron duduk paling luar. Proton duduk tengah-tengah tu. Alright, proton, neutron duduk tengah-tengah tu. Saya mati pun dia takkan keluar. Siapa-siapa mati pun dia takkan keluar. Sampai bila-bila pun proton, neutron akan forever duduk dalam nukleus, duduk diam-diam tak bergerak. Pemalas macam apa. Setakat ni rajin lagi. Alright, ni dah masuk kelas lambat ni saya tak minat. Betul Aina? Okay, question so far? Tak ada? Hati-hati dengan keyword. Make sure you know bila soalan tanya subatomic particles, you know soalan sebenarnya minta proton, neutron, electron. Yang ni kena tolonglah. Selalu budak tak perasan. Okay? Question so far? Tak ada? Move on to isotope notation. You all suka sangat short form. So there you go. Short form pertama yang kita belajar adalah isotope notation. Notation is actually a shorthand ataupun short form yang kamu panggil. Tapi dalam short form ni, kamu akan dapat 6 benda. You have 6 information. Okay? So the first information that you can get, Huzaini is very happy. So let's see. First information that you can have from isotope notation is? First, Anything. When you see charge. Wow. So fast can see the charge. Okay, good. Yes, something still visible. Betul. Sama ada dia positif, negatif atau neutral. Haikal?
Elemen simbol. Elemen. Alright. Kita akan tahu daripada elemen simbol tu dia adalah elemen apa. Okay. Tak perlu hafal Tak perlu hafal, dalam exam kita akan bagi. Next, Danish. Proton number. Proton number. Okay. Kita akan nampak proton number yang duduk atas ke bawah, Danish? Duduk bawah. Bawah. Isma? Nuclear number. Nucleon number. Nucleon number yang duduk atas ke bawah? Atas. Biasanya, soalan saya biasanya nucleon number besar ke proton number besar? Nuclear number besar. Yes. Alright. Vimal, one more. Number of neutron. Number of neutron. Sabrina, last. Number of electron. Number of electron. So this is the first thing yang kamu patut ada dalam tangan. Whenever soalan tanya pasal isotope notation, ataupun dia minta isotope notation, ataupun dia bagi. The moment cerita pasal isotope notation, kamu mesti boleh dapat 6 benda ni. No matter yang dia bagi ada berapa je. Kamu kena dapat 6 ni. And before we proceed a bit about the keyword over here, the way that you write, I believe kalau kamu tengok video, kamu dah ingat dah. Nucleon number dengan proton number adalah kata nama khas ataupun dia adalah satu term. Dia adalah satu kata nama. Tahu? Dia bukan bilangan. Nucleon number dia adalah satu kata nama. Kalau proton number dia adalah satu kata nama. So dia tak boleh ubah. Tapi number of neutron dengan number of electron, diorang adalah bahasa Inggeris untuk bilangan. Kenapa diorang adalah bahasa Inggeris untuk bilangan? Sebab diorang boleh berubah. Diorang tak ada kata nama. Kita memang kira dia ada berapa. So dia adalah bilangan. Jangan terbalik. Kita tak boleh tulis electron number. Alright, kalau kamu jumpa pemeriksa yang strict, memang dia pangkah. So tak payah. Tak payah risk benda tu. Macam tu. Okay? So make sure I tahu. That is your basic isotope notation. So daripada 6 benda ni, sekarang saya nak masuk dalam isotope notation. So first thing, saya jawab yang senang dulu. Your X is your element symbol. Daripada sini kamu dapat tahu elemen. Betul? Anis, proton number yang mana? Z. Z adalah proton number. Aina, nucleon number? A adalah nucleon number. Aina juga sebab masuk kelas lambat memang pasal, so 3 orang ni memang duk kena. So lain kali kalau tak nak kena, jangan masuk kelas lambat. Aina, nucleon number adalah? Saya tak dengar. Mat, memang problem kot. Dengar ke? Proton and neutron is your proton number plus your number of neutron. Yang ni adalah your nucleon number. So kat sini kita sebenarnya dah dapat benda ke, tutup mic. Kat sini kita dah sebenarnya dapat benda ke-4. 1, 2, 3, 4. Okay, daripada sini. Sebab proton number dah ada. So nucleon number ada. So nak dapat number of neutron, tolak lah. Betul? Saya senang je. Atas tolak bawah. Sentiasa. Nombor atas mesti sentiasa lebih besar. Ingat yang tu. Nombor yang duduk ke atas mesti sentiasa lebih besar. Bila kamu tulis, ada terbalik, kamu salah dah tu. Okay, nombor yang duduk atas mesti sentiasa lebih besar. Next. Farah. Charge duduk mana? Atas X tu. Atas X. Sini. Kanan. Kanan. That is your charge. And how do we know the charge? How can we calculate the charge? Kita akan tengok berdasarkan apa? Dia punya number of electron number. Electron number, number of electron lagi? Number of electron. Charge. Compare. Sorry? Charge untuk elemen tu.
Kalau saya nak cari charge tu, saya kena compare siapa dengan siapa? Proton number dengan electron number. Yes. Kita akan compare number of electron dengan proton number. Kawan baik untuk dapatkan charge. Macam mana nak dapat charge? 2 orang je kamu kena tengok. Sebab dalam semua ni sayang, 2 orang je pegang charge. Your electron and proton. One is positive, one is negative. Betul? That's it. Question so far? No. Isotope notation, we have 3 types. Very quickly. We have neutral atom. We have your cation. We have your anion. Alright. So over here, what makes it different adalah only the charge. So neutral tak ada apa. Cation will have your positive charge. My question for the positive charge, number come first or the sign come first? Rima? Number come first. Number come first. You must have your number come first. How many positive? Same thing goes to your anion. Mesti kena adalah nombor datang terlebih dahulu. Okay, mesti ya, tak boleh salah. So, saya nak fokus kat sini adalah pasal charge. Charge kat sini adalah kosong. Jangan letak kosong sayang. Biarkan dia. Malu saya kalau kamu letak kosong. Tak ada siapa letak kosong. Jangan letak. So, soalan saya more on this adalah pasal charge. Everything on here adalah pasal charge. How do we know that the charge is 0? Or in what condition the charge will be 0? Anis? Bila bilang proton number tu sama dengan number of electron. When the proton number is equals to the number of electron. Why when the proton number is equal to the number of electron, the charge will be 0? Anybody? Why when they are the same, the number will be 0? Aina ke tadi? Because they cancel each other. How can they cancel each other? Banyak. Huzaini? Because proton positive charge, electron negative charge. And bila sama. Positive how many, negative how many? What? Sorry? If you say proton is a positive charge, electron is a negative charge, so they cancel off each other. Tapi kalau proton saya positive for? Bila dua-dua bilangan sama. So, Kenapa kalau bilangan sama dia orang boleh cancel off each other? Kenapa pula? Yang lain? Sebab proton tu dia positive 1, electron tu negative 1. Thank you. Bilangan diorang sama dan diorang boleh cancel off. Perfect answer. All your answer just now is correct but not accurate enough. Why when the number is the same and they can cancel off each other? Dari awal, tadi memang saya tak nak mention. Kalau kamu perasan, saya tak ada slide cerita pasal proton dengan elektron. Memang nak tanya. Benda basic. Benda yang kamu ada dalam otak tapi tak pernah tulis. Alright? Why when the proton number is equals to the number of electron that can cancel off each other, what your friend said, and the charge will be 0? Because proton is 1 positive and electron is 1 negative. Statement ni kena ada. Alright? And right now my charge over here, let's say my charge is a 3 positive. So my charge right now is positive. Okay? As we agree, it's a cation. Alright. So over here, proton is more or electron is more? Harisha? It's more than number of electrons. Proton number is more than the number of electron. And in this condition, macam mana proton number boleh lebih daripada number of electron, Arisha? If proton number is too positive, more than I mean, you say that proton number is more than number of electron. Yes. Dalam keadaan apa ataupun macam mana number of electron boleh kurang daripada number of proton ataupun macam mana number of proton boleh lebih
tiba-tiba lebih daripada number of electron. Apa yang berlaku? Proses apa yang berlaku? Loss of electron. Loss of electron. Ataupun bahasa kawan kamu tadi adalah electron donated. Betul? Dan rasa-rasa electron donate by how many? Kita donate berapa? 3. Kita donate 3 electron. Boleh tak saya kata proton bertambah 3? Cannot. Why? Sebab proton dengan neutron dalam nukleus, dia tetap dalam nukleus, so dia takkan tukar tempat. Yes, dia bukan takkan tukar tempat weh. Dia takkan berubah value dia. Takkan berubah. Bila kita kata proton number sekarang lebih daripada number of electron sebab dia positive charge. Yes, apa yang Harisha jawab tadi betul. Tapi proses apa yang menyebabkan keadaan ni berlaku? Losses of electron. When we loss of electron, when we donated the electron, then the proton number akan lebih daripada number of electron. Tapi keadaan vice versa, saya tak boleh tambah number of proton. Kamu tak boleh kata because proton number increase. Oh, yang ni saya paling menyampah. Tak boleh. Okay, proton number sampai bila pun Z kena kekal. Last but not least, an ion. Kalau charge teacher sekarang hanya adalah one negative. Satu negatif sahaja. Obviously sebab proton number saya sekarang berkurang. Proton number saya berkurang ataupun dengan kata lain elektron saya bertambah. Okay, my electron is now more than my proton number, and to have the electron more than the proton number because I gain electron. And look at it, we are still just talking about electron. Positif bermakna saya hilang elektron. Negatif bermakna saya tambah elektron. Ayat tu tak boleh lari. Kita takkan cerita pasal proton number. Forever adalah number of electron. Yang ni kena hati-hati ya, especially dalam exam bila soalan objektif, bila jawapan tu ada A, B, C, ada value yang tambah dengan ada value yang tolak. Start dah. Alright. Tulis. Cara tak nak pening adalah tak payah percaya sangat dengan otak kamu yang tak berapa nak betul tu. Alright, cara yang paling senang, percaya dengan tangan kamu dan pen kamu, tulis. Statement ni kena tulis. Tulis. Then you'll be good. Tapi kamu duk percaya kat otak kamu. Tahu? Yang hang tahu tak apa-apa nak okey. Alright. So, exercise 1.11. Kalau tak silap saya, question number, tak tahu nombor berapa. Number 1 lah kot. Ada soalan ni? Okay, saya rasa tak ada soalan yang tak boleh buat kot. Kita akan go through je. Make sure tanda kerja kamu ya, sebab tutorial yang kita bincang 2 jam ni kena hantar hari ni. Okay, make sure tanda. So just very quickly, Alif dan Haikal dah nampak boring, so Haikal. Okay, bagi jawapan je, kita check. Semua lah. Semua untuk K. 2 4 nombor nukleon 4 2 sampai isotope notation. Bagi 4. isotope notation je. 4 2 K. 2 K. Ada charge? Tak ada. Sebab dia nombor proton dan nombor elektron sama. Yeah. Kenapa charge kosong? Because your number of proton and electron is the same. The moment kita nak tengok charge sayang, mesti kena cari elektron, mesti kena cari proton. Tu je satu cara dia. Sabina? 7 14 L 14 7 L 3 minus. 3 minus. Kenapa 3 negatif? Kenapa 3 minus? Sebab nombor proton lebih kecil dari nombor elektron. Yap. Dia senang je. Bila dia ada proton 7, elektron 10, kalau elektron lebih, straight away mesti negatif. Lebih berapa? Lebih 3. 3 negatif. Siapa lebih, kita pegang charge tu. Okay? Next. M. Farah?
52, 52. Lagi? 24, 24. 21, 21. Number of electron? number of electron, Tak, isotope notation. isotope notation, M, nuclear number dia 52, proton number dia 24, and charge dia 3 positive. 3 positive. Soalan dah start susah sikit sebab saya bagi charge tapi saya tak bagi number of electron. Dan kalau kamu perasan saya sebenarnya tak bagi proton number kat sini, saya bagi kat sini. So, kenapa dia 3? Kenapa number of electron 21? Sebab charge dia 3 positive. 3 positive bermakna elektron kena berkurang 3. So, kita buang 3 daripada 24. Asal mesti sama dengan proton. Ingat yang tu, asal mesti sama dengan proton. Okay, Q. Harisha? A27, number of electron 13. Why? Because Tak dengar. Betul, why number of... sebab charge dia kosong. So dia Sebab sama charge dengan dia? number of proton. Charge dia kosong. Perfect. Alright, isotope notation? Q, nuclear number 27, proton number 13. Charge tak ada. Charge Alright, kosong. Isma? Isma? 9. Number of neutron 10. 10 ni datang dari mana? Lepas kita tolak nuclear number dengan proton number. Alright, your number of neutron adalah forever. Nucleon number tolak proton number. Forever. Okay, you should know that. Okay, charge? Charge 1 negative. 1 negative. Isotope notation? F. Charge dia negatif. Nukleon dia 19. Proton number 9. Okay, soalan ni kita nak bincang sikit. Apa yang Isma bagi kat sini saya rasa semua betul. Tapi saya nak kamu fokus pada charge. Kalau soalan hanya tanya charge, jawapan kamu adalah 1 negative, bukan dash. Bukan negatif. Okay? Bila soalan hanya tanya charge, kita akan tulis dalam bentuk nombor. Whatever number is that. Tapi bila kita tulis dalam isotope notation, jawapan Isma betul. Perasan tak kita tak letak 1 tu? Tak kisah positif atau negatif, kalau dalam bentuk isotope notation dan dia adalah hanya 1 negatif atau 1 positif, kita takkan letak 1 tu. Okay? Tapi kalau soalan tanya charge, hang jangan tinggal dash kat saya. Kamu tulis 1 negatif. Nampak beza? Okay? Itu beza dia. Berhati-hati dengan soalan yang ditanya. Next. Sarah? 8, 18. Charge dia 2 negatif. 2 negatif. Okay. Setuju kelas? Tak setuju bagi tahu lagi? T. Charge dia 2 negatif. Nukleon 18 dan proton 8. Perfect. Happy? Easy? Kimia boleh dapat A? Serius, apa lagi dia nak tanya? Dia tanya ni je. Okay? Cuma kena hati-hatilah, jangan buat careless kat situ. Alright. Huzai ni? Ya. Yes. S. The name? What? The name of the species. Um. Sekejap.
Okay, saya tunggu. Kena bagi nama elemen lah. Saya tanya, saya saja. Set. S tu apa pun tak tahu. Nak kena dengan aku tu. Kelas? Sulfur. Sulfur. Hayo. Oh. Oh my god. Okay. Zack? The Zack is? Z16. Ha? Zack Z is? Tak dengar. 16. Tak dengar. 16. 16. Bukan salah, tak dengar. 32. 16. 16. 16. 0. Zanya buat ke kerja ni? Buat? Jawab dah. Kira nama yang bawah tak tulis lah sebab tulis S saja. Okay, Danish? Tak dengar Danish, kuat sikit. Dengar ke kelas? Ke saya je? Takkan? Saya tak dengar Danish. Anis? Fe. Nama? Ferrum, iron. Iron. Bahasa Inggeris dia iron. Zack? 26. A? 56. Number of neutron? 30. Lagi? 26. 26. 0. Kenapa 0? Sebab number of electron dia dengan number of proton dia sama. Tak Sebab boleh rasa jawab. tak ada. Sebab kat sini tak ada. Ni kamu dapat daripada sini. Okay. Wima? F. Fluorine. Fluorine. Nasib baik yang dia tahu. Ni tak tahu kau hantar balik tadi kau. Lagi? 9. 9. Where do you get this? Google. Alright. Kalau kamu perasan soalan 3 kat bawah ni saya tak bagi proton number. Betul? Jangan risau. Tak perlu hafal. Dalam exam, kamu akan dapat satu benda. Satu-satunya benda yang kamu akan dapat dalam exam adalah you will be getting a table. I say a table ya, bukan a periodic table. You'll be getting a table. Dalam table ni ada 3 benda. Name, termasuk dengan simbol. Alright, simbol dia. And then, dalam table ni akan ada atomic mass dan juga proton number. Kind reminder ataupun first time kamu mungkin baru nak tahu, in our exam, periodic table is not provided. Saya tahu SPM bagi. Okay? But in here, your periodic table is not provided. You will be only given this table with the name, atomic mass and proton number. Sebab tu saya cakap, kamu tak perlu hafal nama, kamu tak perlu hafal proton number. Kamu pergi kat depan, kamu check je. Okay? Vimal, continue. 10. 10. Okay. 9. Sorry? 10. 1 minus. 1 minus. Alright. Untuk soalan charge tu jangan jawab dash ya. Jangan tinggal kosong, jangan jawab dash. Mesti kena tulis kosong.
Untuk yang ni adalah 1 minus because of the charge is negative 1 over here. So 1 negative. Therefore, the number of electron must be more than the number of proton by 1. Sebab tu, proton 9, elektron 10. Okay? Yang ni saya jawab lah. SR is a strontium. Okay? The Z over there is 38. anybody? 38. Boleh cari kat Google. So you have your 90 over here for strontium. Number of neutron over there will be 50. 52. 52, sorry, bukan 62. 52. So number of proton 38. Number of electron over there will be 36. 56. 36 meter. Itulah saya duk pelik kenapa 56 banyaknya. Kenapa eraser saya tak nak function? Don't like me. Don't like me. My eraser is not working. 36 set. 2 positive. Yeah, 36, correct. Okay. Aina, last. Sorry madam, I still tak dapat macam mana nak dapatkan nombor proton kat bawah tu. Still tak dapat macam mana nak dapatkan? Nombor proton. Nombor proton boleh cari je sayang kat Google. Sekejap. Kamu type dia chlorine proton number. Sebab benda tu akan diberi dalam exam nanti. So proton number untuk chlorine? Yang ni kena tahu Kelas? 17. 17. 17. 287. Kamu selalu buat benda ni. Okay. Number of neutron daripada sini Aina? Um, 20. 20. Proton? 17. Electron? 16. 16. Sebab? Yes. Sebab charge, the charge is positive 1. 1 positive. Charge kena sentiasa number before the symbol. Okay? Alright. Mesti kena sentiasa number before the symbol. Tak boleh terbalik. Kalau terbalik, dia akan jadi oxidation number. Tak boleh terbalik. Charge mesti nombor sebelum symbol. Okay? Ingat yang tu. Senang. Easy. Yang ni. Apa benda ni ada kat sini? Okay. Why they are here? Oh my god, what happened? Ada hantu. What is all this? What is happening to my slide? Oh my god. Jangan sonok sangat. I have plenty of this slide. Told you I have plenty of this slide. Alright, soalan ni pun senang. Cuma the trick tu kat situ dia bermula dengan G2 minus. So berhati-hatilah G2 minus kat situ. And the question gives you 34 proton, 45 neutron. Question pertama, determine the number of electron. Danish, do you want to try your mind?
I can't hear you at all, Danish. No. You need to fix your mic as soon. Haikal, soalan ni? 36. 36. Because proton is 34 over there, G is the form of G2 minus. So that means the number of electron adalah 36. Soalan ni sebenarnya untuk saya dia tak cukup lengkap. Saya boleh tanya, saya sebenarnya boleh tanya determine the number of electron for who. Dia tak mention. Alright, dia tak mention. Sebab kalau dia tanya determine the number of electron for G, akan lain. Kalau dia kata for G2 minus, for the ion, then jawapan dia akan lain. So untuk saya soalan ni ada option lah. Okay. Kalau dia adalah for G2 minus, adalah jawapan yang Haikal bagi 36. Alright. Tapi kalau dia adalah tanya for G sahaja, berapa banyak elektron saya? 34. Ya. Bila kamu jawab soalan ayat macam ni, be very very careful on yang dia minta tu adalah number of electron, number of proton, number of whatever. Dia nak untuk siapa? Of the ion or of the atom. So kalau ion kena berhati-hati. Kalau atom dia bermakna dia patut neutral. Okay? Be careful on that. Next. Question asking for determine the nucleon number. Kalau nucleon number, dia tanya untuk G2 minus ke, dia tanya untuk G, takkan memainkan apa-apa perubahan. Alright, kat sini dia trick kamu je ni. Sebab nucleon number takkan berubah. So, nucleon number kat sini. Sabina? Sorry? 79. 79. Perfect. Okay. So, sama juga the isotope notation, yang ni specific. Soalan memang minta isotopic notation of G2 minus. Isotope notation, same thing. Okay. So, isotopic notation adalah untuk G2 minus, bermakna untuk soalan C, isotope notation kamu kena datang dengan 2 minus tersebut. Walaupun proton number dan your nucleon number and also your proton number actually doesn't change. Okay. Tapi charge wajib sebab dia minta isotope notation of G2 minus. Kalau soalan C tu dia minta isotope notation, tapi dia hanya minta untuk G. Isotope notation of G. Just G. Bermakna isotope notation kamu patut adalah 79, 34, G. Duduk dan diam. Tanpa charge. Soalan exam pernah keluar, benda yang dia bagi ke atas semua adalah pasal ion. Soalan bawah, semua dia tanya pasal atom. Soalan final. Okay? Semua atas tu dia bagi pasal ion. Everything about ion. Number of electron, number of proton, semua adalah pasal ion tu. Tapi soalan bawah, semua tak ada charge. Soalan final. So, berhati-hati. Okay? Baca betul-betul dia adalah isotopic notation untuk siapa. Alright? Make sense? Benda tu senang, cuma jangan terperangkap lah. Okay. Next, isotope. I always love to teach the notation first before the isotope. Isotope benda yang senang. Okay, you learn this in your form 5, I believe. Cuma definition kita jadi lebih specific kat sini. My definition over here, 2 or more atoms of the same element that must be from the same type that have the same proton number in the nucleus, wajib, but different nucleon number. Certain buku dia tak guna different nucleon number. Certain buku dia guna different number of neutron. Betul? Biasa jumpa. Dua-dua saya terima. Alright, cuma kalau neutron dia kena, number of neutron. Kalau nucleon dia kena nucleon number. Dua-dua saya terima, mana-mana yang kamu berminat. Saya prefer yang ni. Sebab senang saya nak tengok kat isotop. Isotop yang paling standard kamu biasa jumpa adalah hydrogen 1, hydrogen 2, hydrogen 3. Okay? Diorang wujud tau kat muka bumi. Semua elemen, to be honest, every element that you have in your periodic table basically having isotope of themselves. Okay? And for the hydrogen, you have 2 or more. So right now, I'm having 3 because it say 2 or more.
of the same element. They are the same element. Hydrogen, hydrogen, hydrogen. Okay? Of the same proton number. The proton number right now is the same. Kenapa saya suka ajar notation dulu? Nombor bawah kena sama. Proton number. Cara yang paling senang nak detect. Okay? Proton number must be the same. And then, your nucleon number must be different. Nombor atas kena berubah. Okay? Contoh lain, selain daripada hydrogen, chlorine. 35 chlorine, 17 proton number. Chlorine, another isotope, 37 chlorine. Chlorine sekarang sebenarnya ada 2 isotope. Tapi diorang share proton number yang sama. And they have different nucleon number. Okay, ingat tak tadi kita ada proton yang bawa charge positif, kita ada elektron bawa charge negatif. Apa guna neutron? Neutron macam tak ada function tadi, betul? Neutron function dah wujud. Apa yang membezakan diorang sekarang adalah neutron number. Oops. Apa yang membezakan diorang sekarang sebenarnya adalah number of neutron. Okay? Your number of neutron untuk yang ni. Number of nucleon tolak proton. 1 tolak 1. Neutron number kosong. Kat sini, 1. 3 tolak 1, 2. Betul? Setuju? And over here, the number of neutron untuk chlorine 2 ni. My nucleon is 35. My proton is 17 for the first one. So over here, it should be 18. betul. Over here, 20. So, apa yang menyebabkan diorang beza adalah satu benda. Number of neutron. So, apa function number of neutron? Number of neutron akan menyebabkan berat atom itu berubah. When the mass of the atom change, we will call it as another isotope. And that's why, because of that, we can only compare the same element. Because only the same element will have the same proton number. Question so far? Tenang definition ni jangan ada satu perkataan pun yang kurang. Habis cerita. Saya tak harap pun kamu betul definition. Jahat gila. Saya tahu kamu tak suka menghafal. Okay, next soalan ni. Soalan isotop bila keluar. You have the particle A, B, C, D given, number of electron given, number of proton given, number of neutron given. First question, the particles are atoms and ion. Bermakna dalam ni ada orang adalah atom, ada orang adalah ion. Untuk nak tentukan dia atom dengan ion, kita tengok apa? Aina? Tak dengar? Dah. Sorry, untuk tentukan apa? Untuk tentukan sama ada dia atom atau ion, kita akan tengok ataupun kita akan compare siapa dengan siapa. Compare elektron dengan proton. Yes. Betul? Yang tu paling senang. So, kalau A, sebelum kita jawab soalan, A, Vimal, atom or ion? Atom. Atom. B, Huzaini? Atom. Okay, because the number of proton and electron for both are the same. 6, 6, 12, 12. Sarah? C? Ion. Ion. Question, cat ion or anion? Cat ion. Cat ion. Positive charge. How many positive? Tak dengar. You dah mute. Two. Next, Harisha? Atom. Atom. Okay. So kita ada satu ion kat sini. Betul? Which is a cat ion which holding a 2 positive charge. Because kita akan tengok pada electron and proton. Use the letter A to D to answer the following question.
which two particles are atom and ion of the same element? Same element maksudnya dia kena pegang same proton number. Itu dia. So, kita cari orang yang pegang proton number yang sama dulu. So, antara A dengan D, siapa pegang proton number yang sama? Farah? A dengan D. A dengan D pegang proton number yang sama, which is 6. Satu lagi pasangan agak jelas dah kat situ. Okay. 12, 12. Betul? So that is our group. Untuk soalan A, dia nak jawapan AD ke dia nak jawapan BC? Rasa-rasa? BC. BC. Kenapa BC? Dia kata atom dengan ion. Yes, the keyword. Atom, ion. Alright. Dan AD, dua-dua atom. So bukan. So BC adalah atom and ion of the same element. B and C. Oh, dia ada explain lah. Oh, tak jadi nak jawab kat situ. B and C. Why? Explain lah yang hampa paling menyampah kan. Soalan-soalan senang je. Lepas tu titik, explain titik. Bodoh tu soalan tu. Okay, yes. Kenapa? Benda yang kamu buat tadi. Benda yang kita buat. Because they have proton numbers and nuclear numbers. They have the same number of proton numbers and nuclear numbers. Because they have the same proton number sahaja. Nuclear number tak boleh ya. Because they have the same proton number. Macam mana saya tentukan tadi? Bila saya kata same element, perasan tak? Saya cakap dia mesti kena same proton number. Itulah explanation dia. Tak payah panjang. Macam mana kamu cari B and C tu? Macam itulah explanation dia. So B and C because both has same proton number. Okay, tu je jawapan dia. Dapat extra 1 markah. B. Which two particles are isotope of the same element? Okay. Isotope of the same element bermakna proton number kena sama, neutron number kena berbeza. Jawapannya? Proton number kena sama. Boleh tak BC sebagai jawapan? Sebab apa tak boleh? Okay. Nukleon dia sama. Sebab nukleon dia sama, neutron dia sama, betul? Diorang bukan isotop weh. Diorang sebenarnya adalah atom yang sama tapi satu dah donate elektron. Okay, diorang sebenarnya adalah sebiji benda yang sama. Cuma satu belum donate elektron, satu dah donate elektron jadi 2 positif. Okay, so untuk dapat isotope of the same element, selain daripada proton number kena berbeza, okay, your proton number over here kena sama, your neutron number kena berbeza. See that? Okay. So your answer for the B obviously is your A and D. Jawab A and D dah 1 markah. Explanation dia rasa-rasa? Isma? Because they have same proton number in the nucleus but different nuclear number. Kat sini soalan bagi nukleon ke neutron? Neutron. Neutron. Ikut soalan. Soalan bagi neutron. Kita guna neutron. Okay. So, A and D because both have same proton number in the nucleus but different number of neutrons. Sebab soalan bagi number of neutron but different number of neutron. Extra 1 mark. Definition isotope boleh up to 2 marks ya. Depends keadaan, depends soalan. Definition kadang-kadang 1 markah, kadang-kadang 2 markah, depends. Okay? Senang. Okay, kalau senang, ngam-ngam 1 jam, kita nak masuk average atomic mass dengan calculation tu. Sebelum saya masuk yang tu, ada masalah? Do you need a break?
Haikal kalau break je, oh no. 5 minutes, just 5 minutes datang balik Have a quick break. Kalau break tu, laju. Break laju, masuk kelas lambat. One more minute.
Yang lain? Semua dah ada kah? Zaini, Bimal, Aina, you dah? Sabrina tukar background. Apa kalau background tu? Gunalah. Tak kisah gunalah apa pun. As long as you're happy, I'm more than happy. Tanish, is your mic working already? No? Hello? Yes. Terima. Okay. Okay. So soalan pertama hang jawab lah. Hang tak payah tutup. Kita mula terus. Sekejap hang tutup, nanti hang tak boleh jawab pula. Alright. Alright, so we continue to your average atomic mass. Okay. So average atomic mass formula, Danish. Average atomic mass. Average atomic mass equal to X equal to total relative abundance of isotope of the element UI over total of QI. Perfect. Before that, ala-ala mic hang ada soalan kan? What is QI? QI is the relative abundance of an isotope of the element. Abundance of the isotope. What is MI? I is the isotopic mass. Isotopic mass. Setuju kelas? Okay. So, your average atomic mass, that is the formula that you will be using a lot. Kita akan banyak guna formula dia pun simple. Whenever you have formula in our system, alright, whenever you have formula in the entire syllabus, sayang formula wajib tulis dalam jawapan. Formula mesti dapat 1 markah. So, tolong tulis formula. Okay? Kita bukan duduk kat SPM di mana final answer dapat markah penuh. Tak. Final answer dapat 1 markah je. Alright? Kadang-kadang final answer tu tak ada markah apa. Calculation yang dapat markah. Okay? Paling banyak final answer yang kamu dapat kat hujung tu 1 markah je. So, atas-atas tu yang akan dapat markah banyak. Jangan tinggal apa-apa start. Okay? Termasuk formula. So from the word average over here, I suddenly kind of like this pastel color, man. Oh, let's use this. Kagum tiba-tiba. Alright. So, yeah, you have your average atomic mass over here. Why is that average? Apa? Kenapa? Bila masa kita nak guna average? Why suddenly we need to find the average? Simple. Remember isotope just now? When we talk about isotope, you have your H hydrogen, kita guna yang paling simple. Alright, kita guna yang sama tadi. Ataupun chlorine. Okay. Saya suka guna antara 2 contoh ni sebab saya nak tunjuk isotop tak semestinya 3 orang, isotop tak semestinya 2 orang. Isotop boleh ikut elemen tu dia ada berapa kawan, berapa partner lah dia. Alright. Banyak mana neutron number dia boleh berubah, banyak tu lah isotop dia akan ada. So, why do we need to find the average? Kenapa nak cari purata? Average adalah purata. Okay, sebab saya ada lebih daripada 1 jenis. Macam kita. Sekarang saya ada 11 orang kelas kamu. So, kalau saya ada 11 orang, masing-masing ada ketinggian yang berbeza.
Time ni lah kita nak cari average height. Saya nak cari purata ketinggian. Alright, so kita pun carilah. Macam mana nak cari purata ketinggian? Tambah semua, bahagi dengan total berapa orang. Setuju? Right? So that is the way that we find average. And why are we finding average? Kenapa tak guna je hydrogen 1, hydrogen 2, hydrogen 3? Perasan tak dalam periodic table kamu? Alright? Bila kita cerita pasal hydrogen, hydrogen ada berapa kotak? Betul? Jumpa ke 3 hydrogen dalam tu? Tak. Sama juga dengan klorin. Bila saya ada klorin kat sini, klorin. Alright, Cl. Jumpa ke 2 klorin? Tak. Kita jumpa 1 klorin je. Betul? Dan klorin saya sekarang berat dia 35 dengan 37. Alright, klorin dalam periodic table berat dia 35.5. Kenapa bukan 35? Kenapa bukan 37? Kenapa 35.5? Sebab kita ambil purata. Purata bukan setakat tambah 35 tambah 37 bahagi 2. Tak. Sebab purata kita kena ikut abundance. Banyak mana. Atas muka bumi, dalam bumi, saya gali-gali, saya cari-cari, saya analyse dan saya jumpa 2 isotop untuk klorin. Klorin 35, klorin 37. Saya jumpa 35 sebanyak katakan 85%. Daripada bahan yang kita buat, daripada kita analisis, kita dapat tahu bahawa klorin 85% adalah klorin 35. Another 15% adalah klorin 37. So saya ada, orang kata apa, abundance tu adalah macam kuantiti dia berbeza. Banyak mana. Alright? Amount dia tu berbeza. So amount kita kena ambil kira selain daripada mass. Walaupun yang saya nak cari adalah berat. Okay? Sama juga dengan hydrogen. Hydrogen kat sini saya ada 3. Tapi dalam periodic table saya ada 1 hydrogen je. Okay? Dan dalam hydrogen, dalam periodic table, kalau kamu tengok atomic mass, biasa tak jumpa atomic mass yang ada point macam ni. Pernah jumpa lah? Alright? Kalau Google kamu akan jumpa. Alright? Kalau Google kamu akan selalu jumpa atomic mass yang belakang dia ada 4 titik perpuluhan, 3 titik perpuluhan. Like hydrogen. Hydrogen is actually 1.001 belakang ada lagi. Saya tak ingat. Tapi kita selalu guna 1. Betul? Sebab kita round off. Dari mana datang 0.0001 ni? Sebab kita ambil purata. Betul? Dan kenapa purata dia cenderung ke 1? Matematik sayang. Bila purata dia cenderung ke 1, bermakna abundance untuk hydrogen 1 mungkin adalah sebanyak 99%. Nampak? Pacik ni mungkin 0.5%. Pacik ni mungkin 0.5% sahaja. Diorang ada, diorang wujud, tapi diorang tak banyak. So bila diorang tak banyak, berat diorang tidak mempengaruhi sangatlah. Betul, dia akan cenderung kepada yang banyak lah, obviously. Kalau semua ketinggian kelas budak saya semua 180 dan ke atas. Saya je seorang pendek. So ketinggian kita masih akan cenderung ke arah 180 cm. Betul? See that? Okay, that is your average. Dan saya nak ajar semua supaya kita boleh buat soalan terus. Dan lepas saya ada average, kenapa kita nak buat relative? Dah ada average, kenapa tak guna je average? Tak boleh. Sebab kalau saya nak masuk semua benda dalam satu table, saya nak masuk dalam satu jadual. Okay, saya kena compare dengan benda yang sama. Saya nak masuk berat kelas ini, saya nak masuk semua ketinggian kelas ini dengan semua ketinggian saya kelas orang lain. Dalam satu jadual yang sama. Unit ketinggian kena sama. Betul? Kalau saya kira guna sentimeter, semua orang kena kira guna sentimeter. Kalau saya kira guna meter, semua orang kena kira guna meter. That is what we call relative. Relative adalah macam satu ukur, satu pengukur yang sama. Semua orang kena compare dengan relative ini. Alright, supaya value yang kita dapat berkaitan. Kalau saya guna cm, cikgu lain guna inches. Lain dah, tak relative. Tak kawan, tak geng, tak boleh compare. Betul? Alright, tak boleh compare, tak geng, tak boleh masuk dalam jadual yang sama. So kalau saya nak masuk dalam jadual yang sama, that's why you have your relative atomic mass yang di mana kita boleh guna simbol
AR. And the relative atomic mass over here, kita akan compare dengan mass of carbon-12. Kita akan ambil average atomic mass yang kamu kira tadi daripada QI-MI tu, bahagi dengan 1/12 darab mass of carbon-12, of 1 carbon-12. Betul? Okay. So, kita tahu yang ni adalah QI-MI over QI, total. Yang ni 1/12 darab mass of 1 carbon-12. And mass of 1 carbon-12 sayang, 12. 1/12 darab 12. Setuju? Setuju tak saya cakap average atomic mass akan dapat value yang sama dengan average atomic mass? Setuju ke? Setuju. Kalau setuju. Apa beza relative atomic mass dengan average atomic mass? Average atomic Unit. mass ada unit. Average ada unit. Relative tak ada unit. Yes. Average atomic mass akan ada unit, tapi your relative tak ada unit. Okay? So, kalau average atomic mass ada unit, what is the unit? AMU. U atau U. Dua-dua saya terima. Siapa yang guna AMU, make sure ada retake. AMU sebenarnya adalah short form untuk Atomic Mass Unit. Okay? Ataupun siapa yang guna U, make sure U anda adalah huruf kecil. Okay? Saya tak tahu tadi apa cikgu ajar tulis macam mana, tapi tulis alfabet tu memang teruk apa. Tulisan buruk tu tak tahu nak kata. So, dua-dua unit saya terima, mana-mana yang kamu minat, mana-mana yang keluar dalam soalan, mana-mana yang kamu suka. I'm fine. Your relative atomic mass, AR, will have no unit. But the value is actually the same. Right? Walaupun unit sama, formula tetap kena tulis. Kamu kena tunjuk macam mana formula tersebut di-cancel off. Alright? Kalau kat sini, mass of 1 carbon-12 adalah 12 U. Average atomic mass adalah U. Kenapa unit akan hilang? This one. See that? Sebab tu dia, AR akan sama dengan average atomic mass without unit. Okay? Step ni, wajib tunjuk. Mungkin kamu rasa, teacher, buat apa nak tunjuk? Sama je saya tulis je jawapan tanpa unit. Kadang-kadang, jujur jawapan tu tak ada markah pun kadang-kadang. Ni dapat markah. Hang pun tahu sama kan? Saya pun tahu sama. Alright? Dua-dua kena tulis, jawapan kena tulis, formula kena tulis. Whenever kamu jumpa formula. Kita ada banyak formula dalam semester ni. Semua formula wajib tulis. Sebab semua formula dapat markah. Make sense? Okay? Sebab saya nak ubah mindset kamu daripada SPM. Sebab saya tahu SPM dia banyak markah penuh dapat markah. Jawapan penuh dapat markah. Tak. Kat sini kita tengok dari atas. So make sure dari atas tu lengkap. Ada masalah dengan dua ni? Okay, tak ada. Kita bergerak kepada satu benda yang kita panggil mass spectrum. Kalau ada siapa-siapa yang beli nota, buku, whatever yang selain daripada yang saya bagi, mass spectrum kat sini, mungkin kamu akan jumpa juga satu perkataan panggil mass spectrometer. We are not learning mass spectrometer. We will only learn mass spectrum. And to be honest, you only need to know how to read mass spectrum. Tak payah belajar datang dari mana, tak payah tahu dia datang dari mana. Alright? Best kan? Bila saya kata tak payah tu, hang tak payah tahu lah. Tahu yang hang kena tahu je. Okay? So mass spectrum over there, you only need to know how to read. And I have two axes. And if you look very carefully of my axis, dia tak ada arrow. Betul? Dia tak ada penghujung. Alright, if you look very carefully, dia tak patut ada arrow. Okay, so they're just straight. It's a spectrum. It's not a graph. It's not a graph. It's a spectrum. So bila dia adalah spectrum, saya still panggil dia Y kat sini. Paksi ni, paksi Y ni adalah apa? Zai ni? Ya. My y-axis is? Abundance.
Abundance. Alright, abundance ada dalam banyak bentuk. Dalam bentuk relative, dalam bentuk percentage, dalam bentuk ratio. Yang biasa kamu jumpa. Relative biasanya dia akan hasil tambah total, relative adalah 1. Percent adalah 100. Alright, ratio lah, ratio dia ikutlah, depends. Betul. Alright. So biasanya relative percentage ratio adalah yang kita akan biasa jumpa. Since dia adalah abundance, dengan kata lain, your y-axis over here is actually your QI. Nak senang. Sebab kita nak ambil data masuk formula. So paling senang, kena tahu yang tu lah. So your x-axis, kita ada 2 je. QI, MI. Kalau seorang dah QI, pakcik ni mesti MI. Semua ni akan dapat isotopic mass. Yang di mana kat sini kita akan label dia dengan lebih tepat mass over charge. Burung. Okay. So, that is your mass spectrum. Ada masalah nak baca? Tak ada. Soalan. Based on my mass spectrum over here, how many isotope are we having of this mass spectrum? Farah? 3. Zaini dah jawab 3. Zaini duk backup dah girlfriend dia. Alright. So, mass spectrum over here having 3 isotope. Farah jawab. Why 3 isotope? Sebab dia ada 3 line tu je. Sebab dia ada 3 line. Setiap satu line melambangkan 1 isotope. Okay. Isotop pertama, isotop 2, isotop 3. Isotop mana yang paling banyak abundance? Paling tinggi abundance? Farah? Yang 1. 1. Sebab dia paling tinggi. Betul? Okay. Simple. Tak ada masalah yang ni? Senang. Let's see question. Ada soalan sebelum saya jawab. Ada soalan yang kamu tak boleh jawab? Saya nak bincang yang kamu tak boleh jawab dulu. Yang kamu nak saya bincang. Soalan mana? 4. 9. 4 dulu lah. Macam saya cakap dalam kelas saya tak ada malu-malu. Tak ada T tanya. Hang malu, saya tak jawab dah soalan kamu. So let's check. Yang dah jawab, tolong check. Yang tak jawab, make sure ada calculator, kita akan buat sama-sama. So soalan 4 over here. A naturally occurring argon consists of 3 isotope. Oh, dia bagi dalam bentuk ratio. Yang itulah yang tak bolehnya. Okay, let's see. So, saya ada argon. Saya ada 3 isotop AR36, AR38, AR40 in the ratio of 4.86, 1, 1, 4, 2, 3. So, saya tulis. Cara saya buat calculation, saya suka keluarkan data dulu. So, the ratio over here saya akan ambil dia sebagai QI. Like I said, isotop boleh duduk dalam bentuk ratio. So, QI for 36 AR akan jadi 4.86. QI untuk 38 AR akan jadi 1. 40 AR. Saya rasa burung tu tak tahu langgar aircon saya kat luar apa. Buta. Okay. So, that is my QI. Calculate the abundance of each isotope. Dia dah bagi ratio, tapi dia still minta abundance. So dia sebenarnya nak benda ni sama ada dalam bentuk relative abundance ataupun percentage. Nak senang, kita kira percentage. Okay? Kita tukar kepada percentage. Senang je, padahal kita boleh guna je QI ni. So, first thing, A. Saya nak cari percentage abundance. Saya nak tukar. Macam mana nak cari percentage abundance? Kita cari total dulu. Total untuk semua ni. Macam ketinggian tadi. Nak cari purata. So saya cari semua dulu. Saya bahagi dengan semua orang. Okay. So total abundance dulu. Ataupun total ratio. And my total ratio over here will be 4.86 plus 1 plus 1423. Jawapan? Arisha? Satu 428.86. Setuju kelas? Okay.
Dah dapat yang ni, senang lah nak cari percentage abundance untuk setiap satu. Cuma kat sini teknik menjawab balik kepada tulisan ataupun cara penulisan jawapan kamu. Berhati-hati kat situ. Label everything that you count. So first thing, percentage abundance of 36 AR. Jangan tinggal jawapan sama dengan dari awal kaki sampai hujung kaki. Saya tak minat yang tu. Label jawapan kamu. So, percentage abundance of AR36 will be 4.86 divided by 1428.286 times 100. Mesti kecil gila punya lah. Sebab 4 bahagi 1000 lebih. Betul? Dapat? Aina? 0.34. 0.34. 0.34 belakang tak ada apa dah ke? Belakang ada apa-apa ke? Percent. Kita nak 4 titik perpuluhan. So 01. 0.3401. Yes. Semua jawapan selain jawapan akhir, saya nak 4 titik perpuluhan. Satu-satunya tempat yang kamu boleh tinggal dalam 2 titik perpuluhan adalah jawapan akhir untuk soalan tersebut. Last of it. Ni bukan jawapan akhir sebab dia hanya A, kita ada B lagi. Okay. Next, percentage abundance of the second one of 38 AR. So, kamu akan dapat 1/1428.86 darab 100. Okay, kira balik untuk yang dah ada tapi saya nak 4 titik perpuluhan. Dapat berapa? Saya nak 4 titik perpuluhan. 0.0699 tapi sebab belakang dia ada 8 so jadi 0.0700. Okay. 0.07 ataupun 0.7. Betul, 7. Saya nak tengok yang mana better. Kalau saya nak ambil 5 panjang sangat. Okey lah, 0.07. Okay. Alright. Boleh? Macam mana kamu kira untuk yang ketiga? Kamu kira guna cara yang sama ke? 100 tolak yang 2 tu. Siapa yang guna cara sama pun boleh. Tapi nak ajar cara lain. Kalau kita dah tahu total sekarang adalah percentage, kita kira percentage abundance. Dan saya hanya ada 3 isotope. And when all the isotope add up should be equals to 100. So to find the percentage abundance of your AR40 other than using the same method, you can use 100 minus 0.3401 minus 0.07 pun boleh. You should get exactly the same answer. Tapi cara tolak ni kamu hanya boleh buat bila kamu dah sampai ke penghujung. Bila kamu sampai ke orang last tu. So you can use your 100 minus everything, you will have your 99.5899%. Still the same with me? Okay. Next. Soalan minta relative atomic mass. Relative means ada unit ke tak ada unit? Tak ada. Tak. Soalan minta relatif terus. Tapi soalan tak minta average. Kena kira ke tak payah kira? Kena kira ke tak payah kira? Kena kira average tak? Kena. Tak payah. Kalau tak payah kira average, macam mana nak buat? Dalam formula relative atomic mass, yes. Dalam formula relative atomic mass, dia ada menggunakan average atomic mass. Therefore, kamu wajib kira. Alright, kamu wajib kira. So, calculate the average atomic mass first. Oh, apa ni? So, you must calculate the average first even though the question asking for relative. For question B, first thing, average. Average atomic mass. Formula is a must to put down. So the formula over here, summation Qi over
total QI. So the first one is for your AR36, your AR36 over there, your QI is 0.3401. So 0.3401 mass darab dengan, dia ada bagi mass spesifik tak? Dia tak bagi mass spesifik, bermakna kita ambil terus nucleon number. Alright, kalau dia ada bagi yang 36 point bla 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 tu, kita guna yang tu. Kalau tak, kita ambil terus nucleon number. Tambah dengan, untuk 38 tadi adalah 0.07 darab dengan 38. Tambah dengan, you have your last one is 99.5899. So you have your 99.5899 darab dengan 40. Total QI. Rasa-rasa? 100. 100. 100. Okay. Total QI adalah 100 sebab kita yang kira guna percentage tadi. And therefore, your average atomic mass calculated answer. Jawapan? Anybody? Tak kira ke? 39.985. 39. 985 Okay. Unit? AMU. AMU saya terima, U saya terima. Okay. Sama. Soalan saya, ada orang buat guna cara lain? Semua orang guna cara ni? Okay. Tak apa, dan kita sambung. AR of your AR of argon will then be your average atomic mass. I know this one is like, budak selalu akan rasa, teacher kenapa nak kira balik? Sama je. Tak boleh, wajib kira balik. Mass of one carbon 12 atom. Okay, the average atomic mass that you have calculated 39.985 U over 1 over 12 times 12 U. U cancel off, 12 cancel off. So you will have 39.985 without unit. So kamu ada dua formula dan dua jawapan. Formula pertama average, formula kedua relative. Jawapan pertama ada unit, jawapan kedua tak ada unit. Kalau soalan minta relative, kamu wajib kira sekali dengan average. Wajib. Ada masalah? Masalah dunia dalam semester ni adalah tekan kalkulator. Bracket sayang, jangan tinggal. Okay? Bila kamu tekan kalkulator, especially yang kamu rasa kamu hebat tekan kalkulator tu, tolong check Dan jawapan kamu, kalau kamu perasan, jawapan kamu mesti kena duduk di antara berat-berat mereka. Kalau kamu tengok percentage abundance dia tadi. Look at the percentage abundance. Percentage abundance 40 adalah yang paling tinggi. Betul? So, berat average yang kamu kira, purata yang kamu kira mesti cenderung ke arah 40. Sebab 40 adalah 99.5899%. Daripada 100 biji, 99.59 biji adalah berat 40. So, mesti cenderung ke arah dia. Okay, tu cara nak check jawapan. And tu cara nak identify jawapan kamu betul atau salah. Sebelum saya move on, just kind reminder again, jawapan sebelum final mesti 4 titik perpuluhan. Jangan round off. Okay, mesti. Next, saya dengar soalan 9 tadi. Okay, let's try. Kamu ada soalan, so saya boleh kecilkanlah soalannya. Okay, let's see. Figure 1 show the mass spectrum for the copper which has been identified to have 2 isotopes. So ada 2 orang je. Using the information, calculate the... Oh. Okay. Senang. Semua saya senang. Kimia ni senang, tutup mata boleh buat. Okay.
So over here, soalan macam ni hanya akan keluar untuk 2 isotope. So don't worry. First thing that you need to identify is actually reading this mass spectrum. You have 2 peak. Kita ada 2 puncak. 2 puncak bermakna kita ada 2 isotope. Betul lah apa yang soalan cakap. Isotope yang saya ada sekarang adalah copper 63 dengan copper 65. Okay? Ada kat soalan kamu, boleh tengok. So sekarang dia ada bagi satu lagi benda. Soalan bagi this one. 62.9298, 64.9278. And that number adalah QI or MI? MI. Yang tu adalah MI dia. MI untuk 63 adalah 62.9298. Kita akan guna yang ni. MI untuk yang ni adalah 64.9278. Soalan minta abundance adalah berapa? Alright, soalan minta abundance adalah berapa? Suka nombor besar ke suka nombor kecil? Kecil. Kecil. So saya ajar cara nombor kecil lah. Okay. So sekarang soalan sebenarnya tanya QI. Therefore kita kena buat assumption sikit. Let's say, alright, the QI of copper 63 equals to X. QI of copper 65 equals to Y. Dan kawan kamu kata nak nombor kecil. So, kat sini, X plus Y equals to 1. Relative abundance. Sebab soalan cakap calculate the abundance je. Dia tak cakap percentage. Kalau percentage, X plus Y sama dengan 100. Sebab soalan tak minta percentage, kita buat nombor kecil. Alright? Kalau soalan minta percentage, kita buat 100. Dan bila kita kata X plus Y sama dengan 1, kita juga boleh kata X akan sama dengan 1 tolak Y. Setuju yang ni? Okay, so dah ada. Benda yang kita perlu dah ada. Saya dah ada MI-nya untuk copper. MI untuk copper 65. Saya dah ada QI untuk copper 63X. QI untuk copper 65Y. Soalan minta abundance, kita akan mula dengan, rasa-rasa kita mula dengan relative ke kita mula dengan average? Average. Kita akan mula dengan relative. Sebab value yang kamu dapat copper average atomic mass dia berapa? 63.5, betul? Ingat tak saya cakap 63.5 yang kamu, 63.5 ke 63.6 copper? Kamu guna yang mana? 63.6, sorry. Dan kita akan guna 63.6. Alright, 1 decimal place is enough in our syllabus. So, 63.6 yang kamu cari kat Google, yang kamu buka buku, yang kamu jumpa, atomic mass untuk copper 63.6, right? Datang daripada periodic table. Ingat tak saya cakap, value yang kita masuk dalam periodic table, relative atau average? Relative atau average? Relative. Value yang kita masuk dalam periodic table sebenarnya adalah value relative atomic mass. So kita akan mula dengan relative. Relative atomic mass of copper akan sama dengan average atomic mass of copper yang kita nak cari, alright, over 1/12 times mass of 1 carbon 12 atom. Okay. So 63.6, kalau ada siapa-siapa nak tanya 63.6 datang dari mana Miss Wong? 63.6 datang daripada atomic mass dalam periodic table. Kalau SPM dalam periodic table. Kalau kat sini dari saya tak bagi table tu ya. Table yang ada proton number dengan atomic mass. Ingatkan saya. So saya masukkan dalam Google Classroom. Lepas ni kamu print. Satu page ya kamu print. Yang tu kita akan banyak guna. Okay, sebab biasakan diri guna table tu supaya dalam final kamu senang nak guna table tu. Tak payah guna periodic table dah.
Okay, so 63.6 is the relative atomic mass of copper and we are looking for the average. Alright, we are looking for the average atomic mass. Dia tak ada apa, dia sebenarnya sama je. 1/12 times 12 U. Unit tak cancel. Unit itulah yang dibawa. So your average atomic mass of copper akan jadi 63.6 U. Bawa ke sana. Okay. So sekarang dah dapat average atomic mass. Baru kita guna formula average atomic mass. So average atomic mass akan sama dengan total of QI MI over total of QI. Average atomic mass 63.6 U. QI MI, kita ambil lah yang sepatutnya, yang belong kepada dirinya. So untuk copper 63 adalah this one and X. So kita ambil this one and X. Dia adalah X. Boleh darab terus ke? Apa-apa darab X, nombor tu dengan X lah kan? Okay. So kamu akan dapat 62.9298X. Tambah dengan 64.9278Y per X tambah Y. Setakat ni. Ada masalah? Tak ada masalah. Let's move on to a better space. Okay. So, kalau tak ada masalah, kita sambung. Ingat tak tadi kita kata X tambah Y sama dengan berapa? 1. Yes. X tambah Y sama dengan 1. X sama dengan 1 tolak Y. Guna yang ni. Kita nak guna dua-dua ni untuk masuk dalam formula sekarang. X tambah Y sama dengan 1. X sama dengan 1 tolak Y. So, masukkan 62.9298X tadi. Okay. Alright. Dan kita tahu X adalah 1 tolak Y. Tambah dengan 64.9278Y. Okay. Per X tambah Y sama dengan 1. Alright. So, boleh buka pecahan tu? Kurungan tu? Kamu akan dapat, yang first kamu akan bawa X ni, 1 ni darab ke sebelah sini. 1 darab, tak ada masalah, nombor kecil je. So, 62.98 darab 1, 62.98 darab Y. Nombor kecil je. So, kamu akan dapat 63.6 U sama dengan 62.9298 tolak dengan 62.9298Y tambah dengan 64.9278Y. Are we still together? Boleh dapat Y? Cuma satu je sayang, berhati-hati. Y saya sekarang ada yang positif, ada yang negatif. Kena hati-hati kat situ. Bila tekan kalkulator, make sure masuk dua-dua. Okay? Yang tak ada Y tu boleh bawa ke sebelah. Yang tak ada Y tu boleh bawa ke sebelah sebagai tolak. Tolak dengan orang sebelah ni. Okay? So, kita letak nombor bulat satu side, kita letak Y satu side. Jawapan? 0.3354. Y ke? Y terus ke? Y. Y yang kawan kamu dapat 0.3354. 3354. So kat sini teacher dapat, okay tak apa, kamu kira sendiri, tak nak bagilah. Setuju ke dengan Y kawan kamu? Isma? Isma bagi Y sama dengan 0.3354. Yang lain dapat? Ya. Sabrina mengangguk. Okay?
Set. Okay. Sarah? Yang tak dapat tu bukan masalah saya tu. Bukan masalah kimia. Masalah cikgu matematik kamu siapa? Harisha, dah? Good. So, sekarang Y dah dapat. Tapi kita ada dua benda yang kita nak cari. Saya nak cari X dan saya nak cari Y. Y saya dah dapat. Nak cari X macam mana? X dengan 1 tolak Y. Pakai persamaan tadi. 1 tolak Y. X equals to 1 tolak Y tadi. Ataupun X tambah Y sama dengan 1. Dua-dua persamaan boleh guna. X sama dengan 1 tolak Y. Therefore, you have 1 minus 0.3354. Then you will have your X calculated. Okay. Dan lepas kamu dapat X calculated, alright, yang ni kamu kena kira sendiri ya. Okay. Bila kamu dah dapat X calculated, Y kamu calculated, jangan tinggal jawapan sebagai X dan Y. Bear that in mind, soalan tak minta X dan Y, betul? Soalan minta abundance untuk siapa dan abundance untuk siapa. So X kamu tulis, bila kamu dah dapat jawapan ni, kamu kena label balik jawapan ni adalah abundance of copper 63 untuk X. Kita dah setuju tadi, X adalah untuk copper 63. Y adalah untuk copper 65. So bila dah dapat jawapan, tolong tulis balik, dia adalah abundance of siapa. Yang ni problem. Bear that in mind, soalan tak ada X dan Y. X dan Y tu kita yang letak. Tak suka XY, AB boleh. Tak suka AB, nama kamu Mama Alif Aikal, AH gunalah. Alright? Tak kisah. Satu je. Jawapan akhir kena label balik, dia adalah siapa. Okay? Ada masalah dengan yang ni? Miss, Alright? Ya. tak payah letak percentage kan? Tak payah. Yang ni bukan percentage sayang. Sebab X tambah Y adalah 1. Dia adalah relative abundance. Tak payah. Okay? Dan saya suka guna relative abundance. Saya prefer relative abundance sebenarnya sebab nombor dia kecil. Kalau percentage, nombor dia besar sebab dia darab 100. Betul? Okay. Bila masa nak guna percentage? Kalau soalan kat sini, ni soalan kat sini, soalan kamu ni, soalan 9 ni, kalau dia minta calculate the percentage abundance. Dan yang ni kita akan jadikan X tambah Y 100. Yang ni akan jadi 100 tolak Y. Nampak? Kalau 100 tolak Y, nombor kamu tadi adalah darab 100, nombor besar. Okay? Kalau soalan minta percentage, kita tak ada pilihan dan kita terpaksa guna nombor besar. Tapi kalau soalan tak minta percentage, soalan minta abundance je, buat apa nak susahkan hidup? Buatlah yang senang. Betul? Kita pilih satu. Teacher, in the Okay. calculation part, Question? you need to continue the U until down. You need to continue the U over here, you mean? Continue until the end, or we can stop at the beginning part. No need to continue. Over here, you can just substitute the 63.6 actually. Okay? Just, yeah, I put down the U because I want to show you, I want to remind you that your average atomic mass should have the unit. Alright, and the trick of this question, soalan ni kalau keluar, saya yakin ramai boleh jawab. Tapi ramai akan hilang markah kat sini. Sebab kamu mula terus dengan reality, kamu mula terus dengan average. Kamu lupa, like I said, kamu lupa bahawa yang saya bagi tahu yang kamu dapat value ni 63.6 daripada periodic table ni, value ni adalah relative. Kena ingat yang ni. Alright. Ni adalah careless yang budak akan selalu buat lah. Kamu boleh jawab, jawapan kamu dapat betul, kamu tapi tak dapat markah penuh. Sebab kamu hilang kat sini. Alright. Walaupun benda ni mungkin 1 atau 2 markah je, kamu still kena tunjuk kenapa 63.6 yang kamu ambil daripada periodic table boleh masuk kat sini. Kenapa 63.6 yang kamu ambil daripada periodic table boleh masuk pada average. Padahal dia bukan average. Okay, so average tu datang dari mana? Make sense? Mesti kena kira.
dari situ. Alright, ada banyak soalan. Okay, ada banyak soalan. Kita akan go through soalan-soalan ni hari Jumaat. Dan hari Jumaat juga saya nak masuk relative molecular mass. Sikit je kat sini. Relative molecular mass ni senang gila tak gaban. Hang kira selalu dah kat form 5. Mungkin ada yang titik-titik ni je lah kita nak tengok. Okay. Kat video pun saya dah ajar, boleh buat yang ni tak patut salah. Yang ni kita akan guna banyak dalam number of mole nanti. Mesti kena betul. Okay. Ingatkan saya bagi table tu. Dan lagi kalau saya lupa, semua soalan yang lain saya rasa boleh buat, tak ada masalah. Kita akan go through hari Jumaat. Dan hari Jumaat will be your first quiz. Lepas kelas hari Jumaat akan ada quiz pertama sampai relative molecular mass. Ya, ada masalah dengan tu? Seperti yang dijanjikan. Yes, Huzaini? Yang soalan yang sebelum ni kena hantar ke macam yang dalam soalan tadi tu? Saya akan letak dalam Google Classroom soalan apa yang kena hantar nanti. Tengok je kat situ. Due date hari ni sebelum pukul 6. Taras. I'll see you on Friday. Thank you and have a good day. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.